Nyaman. Kocak. Iya, kocak. Kocak. Nano. Kita rano. Tutul cako. Lala. Kan jatah namun bu otongan ini bu enak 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 baru mama enak mantap baru mah malah nih kah jangan tis enggak enggak tapi tis Bu jajan. Bu jajan. Ini kakak belo bu. Campur sana ikan. Masa. Nyaman ya. Bah, tak percaya bu. Nana kau pak? Hei, nampak bu. Kau buat nang kau dunga. Nyaman ni ya? Kau ni, betul. Nih kan, nak ken duit? Nompare. Thank you.
Iku lompang. Ini mah. HP. Ini HP lompang. Wow.